Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tutorial kali ini adalah bagaimana cara untuk masukkan nombor muka surat ataupun nombor halaman ataupun number page yang berbeza ke dalam satu dokumen. Okay, di sini ada satu contoh template laporan yang biasa kita guna di mana ada muka depan, ada penghargaan, isi kandungan, bab 1, bab 2 dan juga rujukan. Dan biasanya muka depan ni kita tak letak nombor. Bagi penghargaan dan isi kandungan, kita akan gunakan nombor Roman. Manakala untuk laporan dan isi kandungan dalam bab 1, bab 2 dan juga rujukan, kita akan menggunakan format nombor. Jadi, macam mana kita nak buat nombor muka surat yang berbeza ni? So, jom saya tunjukkan bagaimana cara dia. Pertama sekali, ini adalah contoh laporan yang belum ada nombor muka surat. Jadi, kita akan masukkan nombor muka surat. So, cara nak masukkan nombor muka surat, yang pertama, pergi dekat bahagian Insert. Di bahagian Header dan Footer ni, klik pada Number Page. Jadi, dekat sini kita boleh pilih kedudukan nombor muka surat kita. Sama ada kita nak letak dekat bahagian atas, okay, Top of Page ataupun bahagian bawah. Button of page ataupun duduk di bahagian margin, page margin ataupun duduk dekat kita punya cursor ataupun tikus kita, current position. Okay, macam saya akan gunakan button of page. Dan dekat sini kita boleh pilih sama ada kita nak nombor tu berada di sebelah kiri ataupun berada di center tengah-tengah ataupun berada di sebelah kanan. Macam saya akan pilih button of page dan dekat bahagian tengah. Okay, so dah keluarlah number of page tu tapi dia kecil, so saya akan besarkan dulu. So, setiap halaman sudah mempunyai nombor muka surat. Seterusnya, untuk buat nombor muka surat yang berbeza format, kita perlu buat section break. So, cara nak buat section break, klik pada layout, klik break. Okay, dekat sini ada bahagian section break. Klik yang this one. Next page. Okay, macam mana kita nak tahu section break kita tu berjaya ataupun tak? Okay, klik pada view dan klik pada outline. Okay, nampak dekat sini ada section break next page. Maksudnya, muka surat, muka hadapan dengan penghargaan tu dia dah asing dah. Okay, seterusnya kita boleh adjust kita punya format nombor muka surat kita. So, cara nak adjust format nombor muka surat, pergi balik dekat Insert. Klik pada Number Page. Tapi, klik yang this one. Format Number Page. Okay, dekat sini, kita akan guna format Roman. Okay, dan start pada 1. Klik OK. So, jadi, untuk bahagian penghargaan, straight akan jadi huruf Roman. Tapi, macam saya kata tadi, bab 1, kita akan gunakan nombor 1, 2, 3, 4. Betul tak? So, cara yang sama kita perlu lakukan untuk bab 1. Okey? Yang mana kita perlu buat section break juga. So, cara dia pergi balik dekat layout. Klik pada break. Klik next page. Okey, kat sini korang boleh tengok kan. 1, 2, tiba-tiba 1. Maksudnya, section break kita tadi dah berjaya. So, terus tukar format number muka surat. Okey, pergi dekat insert. Klik number page. Klik format number. Okey, dekat sini pilih 1, 2, 3. Okey, start pada 1. Klik OK. Okey, so dah pun siap. 1 Roman, 2 Roman, 1, 2, 3. Tapi dekat muka surat yang pertama ni masih ada nombor. So, cara nak buat nombor muka surat dekat muka hadapan, cara dia korang klik. Okay, dekat sini ada different first page. So, korang tick je kat sini. Nanti automatically number page tu dah hilang. Okay, so tada, dah pun siap masukkan nombor muka surat yang berbeza format dalam satu dokumen yang sama.
Jadi itu sahaja untuk tutorial kali ini. Thank you for watching. Assalamualaikum dan bye.